Okey, hari ini saya akan tunjuk progres selepas seminggu kita nak upgrade daripada sistem pasu ni kepada sistem raised bed garden. So pada sistem raised bed menggunakan batu bata. Jom kita tengok the major reason, seperti saya cakap hari tu, major reason saya tukar ni pun daripada sistem pasu ni kepada sistem batu bata ni, sebab sistem pasu ni satu dah lama, lepas tu area untuk tanam pun tak banyak, so pokok nak membesar susah, dan satu major issue lagi adalah ni sistem perairan yang saya pakai ni. Ini banyak masalah. Dia bagus, dia tahan dan kuat. Kalau kita tengok ni, yang saya dah cabut ni, dia bagus, tahan dan kuat. Tapi masalah dia dekat connection ni. Connection ni selalu tercabut. Dan yang ini pula, ni tak tahan lama, selalu patah. Tak reliable lah. Dan connection dia pula dekat tempat kita sambung tu, dia selalu terputus. Kalau boleh saya tunjukkan dekat mana connection yang selalu terputus tu. Okay, kita ambil contoh dekat sebelah sana, dia ada connection T connection. Ini barang-barang yang dalam proses nak pasang. Saya akan insyaAllah try update setiap minggu. Lepas habis kerja nanti, hujung minggu saya akan update. So kalau kita tengok dekat sini, pada satu masa tu dia tercabut, saya tak sedar. Bila dapat bil air dekat RM200, rupa-rupanya dia putus dekat connection yang ni, dekat connection T ni. Connection T ni selalu sangat putus. Sangat senang nak putus, sangat senang nak tercabut connection T ni. So itulah, sebab itulah saya upgrade kepada sistem pipe, menggunakan pipe setengah inci. Okey, setengah inci. Kita tengok yang mana dah pasang. Ni pipe ni dia tengah nak pasang, dah sampai dekat area ni. So pipe setengah inci tu, inilah sistem yang saya akan gunakan. So ada dua piping system, satu untuk siram pokok, yang ini untuk siram pokok, dan yang ini untuk siram bahagian tengah, nanti yang tempat yang menggantikan pasu tu. Jadi kita tengok sekeliling, nanti semua ni akan berubah menjadi batu bata. Pasu-pasu diganti dengan batu bata, dengan hopefully saya akan ada living hall lah, living wall, yang mana setiap wall tu nanti akan ada pokok. So untuk design raised bed ni, untuk design raised bed ni, pertama size dia. Kalau tengok sampai dekat lutut saya buat tinggi. Ukuran, kalau nak ukur dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6 batu bata sampai lutut. The reason sampai lutut sebab area ni open area, so nanti boleh duduk. Letak kayu ke nanti macam mana. Lebar dia pula dalam 4 kaki atau 5 kaki. Maksimum lebar untuk buat raised bed ni selalunya sampai mana yang kita boleh capai. So this is a good size lah. Okay, this is a good size, a good depth, dalam yang bagus, size yang bagus. Reason kenapa saya pilih batu batas berbanding dengan kayu, satu, kayu sekarang dah mahal. Yang kedua, batu bata ni dia lebih permanent lah, lebih tahan. Dan bila kita try nak buat raised bed dekat kawasan rumah kita ni, selain daripada size,
selain daripada material, benda yang paling utama adalah keperluan ahli keluarga. So kita sebagai yang minat bertanam, kita minatlah benda ni. Tapi anak-anak dengan isteri, dia orang ada requirement dia yang lain. Kalau macam isteri, dia nak cantik, so kita kena buat yang cantik supaya tak adalah mengganggu mata. Lepas tu anak-anak pula require kawasan yang luas untuk bermain. Jadi saya buat area 5 kaki ni saja. Saya tak kacau area open area ni, sama ada untuk function ataupun untuk anak-anak bermain. Okay, jadi that one in term of design, kedalaman dia dengan tinggi, dengan material. Dan untuk sistem pengairan, saya tunjuk untuk sistem pengairan. Untuk sistem pengairan ni nanti saya akan pasang piping dekat sini keluar untuk pengairan. Piping keluar dekat situ. Untuk yang pokok dah siap ada macam ni. Okey. So timer yang saya pakai, saya akan gunakan balik timer yang lama. Timer lama saya guna 2 jenis ni, timer ni. Dua jenis timer ni. Ini saya beli dekat S Hardware, brand Crutcher. Tapi dia pakai bateri AA. So bateri dia kena selalu tukar. Yang ini bagus. Yang ini bagus. Brand apa ni? Kleber. Ini bagus sebab dia pakai bateri 9 volt. So dia tahan lama. Sebelum tukar bateri, sebelum dia habis power dia, mungkin selalu dalam 3 bulan. Yang satu sistem ni pula, sistem ni ini Kleber juga, tapi yang ini pakai dua output. So yang satu untuk pokok, yang satu untuk pasu. Itu sistem yang saya gunakan. So dekat bawah ni nanti, saya akan letak simen, tutup dengan simen. Reason kenapa saya tak nak dia bersentuh dengan tanah, sebab dulu saya ada masalah bila pakai pasu dulu. Akar-akar daripada pokok-pokok ni, walaupun saya ada root barrier keliling pokok ni, tapi masih ada akar-akar yang naik sampai ke pasu. Sampai satu tahap pokok tak boleh nak hidup. Macam ni. Ni dah ada, bukan dah keras dah, maksudnya ada akar yang besar sedang naik ke atas ni. So itulah, ni dah minggu pertama construction. Nanti bila next week saya akan update dia punya lesson learn. Untuk lesson learn hari ni, bila kita kerja, dia orang buat kerja, tengok tu. Sepatutnya pokok dekat tengah. Ini pokok dah rapat dekat dinding. Sepatutnya pokok tu dekat tengah. So itulah, bila kita bekerja dengan ni, kena construction worker ni kena sabar, kena selalu tengok. Tapi dengan adanya kita bekerja macam ni, so ada benda-benda nak kena reward lah, untuk kebaikan. Dan kalau buat macam ni nanti hari-hari tengok pun tak puas hati. Jadi benda ni kena rectify. So itu saja untuk minggu ni. Nanti saya akan update next week lagi macam mana.